Ako na yung mga elders na to. Isa wala mga ma'am. Tagduhay pa daw, isa na. Ulat ba? Sibok ba? Ikaw lang marunong. Sabi niya sa kaon. Ay, ako din. Ito ko layo. Ha? Ay! Patok! Nahubog na. Ay, nahulog na! Naunsa, manis patok ko eh. Apit lang. Apit mo ang tulak. Tulak ko lang. Kumpiyansa ra kayo ba? Wala, harap na. Dari ate? Dari? Di pukul kau undai? Di pukul tu aku telur anak kau. Mulai yang manok. Mas dalam bet. Dalam bet manok. Tino, nak kau nak? Itu sebab kau ni. Hah? Kau ini. Kau ni orang kaya ni. Grabe. Kau ni orang kaya. Grabe. Di lah. Okey. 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 Dengarlah tanau. Selamat kuya. Apa dia? Lami kita naun bah. Lami gunakan nasi. Terus tak begini ha? Puting mahal kilo nasi. Lami. Hmm. Kalau aku nak kati kumpul tu. Weh. First time mo? First time kalau kati kumpul. Yang cepat bu. Di tu, tu malun kas tua. Kalau nak hulur, curi makin eh. Karena lu tuju sekaya ngau, dini lagi sebaca. Apa tiada ni? Dini tu ni masih mau unsa deh. Kebiban lah. Ambil tiada mau hulur.